Assalamualaikum dan salam sejahtera. Anda bersama saya Nina Rozman dalam Niaga AWANI jam ini. Seperti biasa jam ini kami akan bawakan perkembangan terkini niaga dan ekonomi dari tempatan hingga ke antarabangsa. Saya mulakan dengan laporan pertama. Pendapatan dan keuntungan selepas cukai PAT Petroleum Nasional Berhad Petronas bagi tahun kewangan 2022 adalah yang tertinggi dalam sejarah penubuhannya. Ia selepas syarikat minyak nasional itu merekodkan pendapatan sebanyak RM375.3 bilion, meningkat 51% daripada RM248 bilion bagi tahun kewangan 2021. PAT pula meningkat 100% kepada RM101.6 bilion daripada RM50.9 bilion bagi tahun keuangan sebelumnya. Presiden dan Ketua Pegawai Eksekutif Kumpulan Petronas, Datuk Tengku Muhammad Taufik Tengku Aziz berkata, peningkatan prestasi tersebut disumbang oleh kesan harga yang lebih baik bagi produk utama seiring dengan harga penanda aras yang lebih tinggi. Paired with strong integrated operational performance to maximize cash generators and grow our business portfolio. In this stride, the group delivered strong financial performance, which was supported by the price upsurge. The strong performance was realized amid considerable progress in the execution of the said three-pronged growth strategy and also in pursuit of our net zero carbon emissions by 2050 target. Thus, it gives me great pleasure to report that for the full year, financial year 2022, Petronas registered profit after tax of RM101.6 billion on the back of RM375.3 billion in revenue. Our EBITDA stood at RM170.7 billion for the year under review. Bagaimanapun beliau berkata industri minyak dan gas berpotensi menyaksikan harga menyederhana pada 2023 berikutan jangkaan kelembapan ekonomi meskipun berdepan cabaran ketidaktentuan pasaran berpanjangan. Dalam tahun kewangan dikaji, aliran tunai daripada aktiviti operasi atau CFFO Petronas meningkat kepada RM135 bilion, manakala jumlah asetnya kukuh kepada RM710.6 bilion setakat 31 Disember 2022. Pada suku keempat berakhir 31 Disember 2022, Petronas mencatatkan keuntungan bersih RM24.4 bilion dan pendapatan RM105.9 bilion disumbangkan terutamanya oleh kesan harga yang menggalakkan semua produk dan jumlah jualan yang meningkat. Dalam pada itu, Datuk Tengku Muhammad Taufik Tengku Aziz berkata tahun 2023 dijangka lebih mencabar kepada syarikat minyak negara itu. Cabaran paling utama yang perlu didepani adalah kemungkinan kemelesetan dan kelembapan ekonomi global terutama melibatkan negara-negara maju. Firstly, there are clear signposts denoting the possibility of a looming recession. We are looking at the global economy at risk of decelerating. According to the World Bank, global growth is slowing, with worldwide economic output projected to be just 1.7% in 2023. Just as a reminder, this is the lowest growth rate since the early 1990s outside global recessions. As demand recovery is still fragile in the face of supply challenges, this means volatility through and through. Petroleum Nasional Berhad Petronas berkata lembaga pengarahnya telah meluluskan pembayaran dividen RM50 bilion kepada kerajaan untuk 2022 berikutan cabaran yang belum pernah berlaku sebelum ini dan ketidaktentuan pasaran yang berpanjangan. Presiden dan Ketua Pegawai Eksekutif Kumpulan Petronas Datuk Tengku Muhammad Taufik Tengku Aziz berkata syarikat minyak nasional itu telah membuat pembayaran dividen tambahan berjumlah RM25 bilion. Bagaimanapun untuk tahun 2023, pihaknya masih belum membuat sebarang ketetapan. The answer is very evident and I told you last time when we spoke, from what we heard it was 35 billion. Obviously the budget speech has now transpired since we last engaged and as some of you have already noted, there appears to be an ask for 40 billion. Whether the number is 35 or 40, it will still be subjected to the usual rule that I have conveyed over and over again. We will make dividend payments subject to our affordability. I will go through the necessary governance. We will have to contend with ongoing operations, servicing our debt and reinvestment needs. But whether it's 35 or 40, I think the numbers will be there to support it, but it needs to go through the due considerations of affordability, solvency, the usual.
Lembaga Tabung Angkatan Tentera LTAT hari ini mengumumkan kadar dividen sebanyak 5% dengan jumlah pembayaran sebanyak RM476.45 juta bagi tahun 2022. Ia menyaksikan peningkatan kadar dividen berbanding tahun sebelumnya iaitu 4.1% dengan jumlah pembayaran RM379.42 juta. Kadar dividen pada 2022 juga merupakan kenaikan secara konsisten bagi 5 tahun berturut-turut sejak 2018. Pengerusi LTAT Jeneral Besar Tan Sri Raja Muhammad Afandi Raja Muhammad Noor berkata, walaupun 2022 merupakan tahun yang mencabar buat lembaga itu, tetapi ia berjaya menangani cabaran dan mengukuhkan kedudukannya serta kekal kompetitif dengan dana-dana lain. LTAT merekodkan RM652.36 juta pendapatan kasar untuk tahun dalam tinjauan iaitu peningkatan sebanyak 27.4% berbanding tahun sebelumnya. Ia didorong oleh hasil pendapatan pelaburan ekuiti awam dan ekuiti persendirian. Selain itu, LTAT merekodkan RM499.64 juta pendapatan tertahan iaitu peningkatan signifikan sebanyak 72.8% berbanding RM289.15 juta pada tahun 2022. Sebagai pengurusi LTAT, saya percaya setiap warga kerja LTAT telah bertungku lumus memberikan yang terbaik dan untuk memelihara dan menguruskan dana pesaran warga ATM ini agar ia dapat memberikan pulangan yang stabil, kompetitif dan mampan selaras dengan agenda transformasi yang dibawakan. Kita berhenti rehat seketika, kembali selepas ini. Bertemu kembali, Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim menegaskan beliau akan menyimak perincian belanjawan madani bagi membantu memastikan tahap penyampaian yang terbaik. Beliau yang juga Menteri Kewangan berkata ia juga bertujuan memastikan permasalahan rakyat disantuni dengan cekap dan adil. Dalam perkongsian di Facebooknya, Anwar berkata langkah ini penting bagi memastikan manfaatnya sampai kepada rakyat serta golongan masyarakat yang disasarkan kerajaan. Anwar berkata demikian semasa pertemuan bersama Ahli Parlimen Pakatan Harapan PH pada jamuan tengah hari sambil berbicara ringkas mengenai kepentingan untuk ahli parlimen memainkan peranan mereka dengan berkesan. Belanjawan 2023 dibentangkan Anwar pada 24 Februari lepas dengan memperuntuk sejumlah RM388.1 bilion untuk belanja mengurus dan belanja pembangunan termasuk RM2 bilion simpanan luar jangka. Rang Undang-Undang Perbekalan 2023 itu diluluskan di peringkat dasar di Dewan Rakyat pada 9 Mac lalu. Peruntukan kerajaan berjumlah RM750 juta disediakan kepada Kementerian Ekonomi tahun ini untuk program Inisiatif Pendapatan Rakyat IPR bagi membantu 130,000 rakyat golongan termiskin adalah mencukupi. Menurut Menterinya Muhammad Rafizi Ramli, ini kerana kerajaan mengambil pendekatan yang berbeza bagi menguruskan peruntukan itu dengan pemberian bantuan dan kemudahan kepada peserta tidak secara sekaligus tetapi secara bulanan. Jelas Rafizi, pendekatan IPR adalah dengan memilih 100,000 peserta dan memberi bantuan langsung antara RM20 hingga RM30,000 sebulan. IPR diumumkan Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim ketika membentangkan Belanjawan 2023. Program tersebut menyasarkan peserta meraih pendapatan antara RM2,000 hingga RM2,500 sebulan dalam tempoh pemantauan 24 bulan dan selepas itu dapat menjana pendapatan sendiri melalui hasil yang diperolehi. Menerusi program itu, peserta boleh membuat permohonan IPR yang terdiri daripada kategori Inisiatif Usahawan Tani Intan, Inisiatif Usahawan Makanan Insan dan Inisiatif Operator Perkhidmatan Ihsan. Justru Rafizi berkata bantuan dan kemudahan daripada peruntukan itu akan diberikan kepada peserta bergantung kepada skim kategori pilihan mereka yang telah diluluskan. Kerajaan akan membuat pengumuman mengenai pelaksanaan cukai barangan mewah pada Jun depan. Perkara itu dinyatakan Timbalan Menteri Kewangan Datuk Seri Ahmad Mazlan sebagai menjawab soalan Ahli Parlimen Bukit Gantang Datuk Syed Abu Hussein Hafiz Said Abdul Fasal semasa perbahasan Belanjawan 2023 di Dewan Rakyat. Cukai barangan mewah Bukit Gantang, kita sedang
meneliti tentang perkara ini, apakah barangnya, bilakah kita nak laksanakan, apakah jumlah cukainya. Belum kita pastikan, tapi kita melihat supaya bulan Jun insya-Allah ada perkara yang tertentu, pengumuman tertentu untuk melaksanakan cukai barangan mewah ini. Penubuhan koperasi penting untuk mengembangkan potensi dan perniagaan usahawan kecil sekaligus memacu ekonomi negara. Menteri Pembangunan Usahawan dan Koperasi Datuk Iwan Benedict berkata, koperasi yang ditubuhkan ini seterusnya boleh berbincang dengan pihak berkuasa tempatan PBT bagi urusan perlesinan, penyediaan premis perniagaan dan hal-hal berkaitan dengan lebih berkesan. Koperasi ini satu enjin yang boleh membina ekonomi kita. Ya, kapasiti kita. Termasuk koperasi untuk penjajah peniaga kecil kita alolohkan. Ya. Malah di Dewan Rakyat hari ini pun Saudara Rafizi, Menteri Ekonomi juga mencadangkan supaya usahawan yang terlibat dalam vendor IPR itu boleh menubuhkan koperasi. Dan saya katakan kepada beliau, kita akan facilitate. Untuk menubuhkan koperasi, kita hanya perlu 20 orang saja, paling minimum. Tak ramai pun. Tak ramai. Dia hanya perlu bermesyuarat menubuhkan koperasi, kita akan bantu. Ya. Dan di bawah Suruhanjaya Koperasi, kita ada tabung modal pusingan dan kita ada grant pembangunan yang boleh kita berikan kepada koperasi-koperasi ini. Untuk mulakan kerja. Untuk mulakan dan juga untuk teruskan aktiviti perniagaan mereka. Jadi kita alolohkanlah penjajah peniaga kecil ini, tubuhkan koperasi, supaya mudah untuk kita membantu mereka, dan dalam masa yang sama sebagai satu koperasi mereka boleh berbincang dengan PBT dengan lebih baik sebagai satu koperasi. Hal perlesinan, premis perniagaan dan sebagainya. Sebanyak 4,363 tapak 5G telah siap dibangunkan oleh Digital Nasional Berhad DNB di seluruh negara setakat 28 Februari lalu. Timbalan Menteri Komunikasi dan Digital Teo Ni Ching dengan jumlah tersebut, ketersediaan rangkaian 5G telah mencapai 54.7% liputan di kawasan berpenduduk. Beliau berkata demikian sebagai menjawab soalan Ahli Parlimen Bagan Lim Guang En di Dewan Rakyat. Jumlah peratusan ini adalah termasuk tapak-tapak pemacar 5G yang telah diaktifkan oleh DNB tetapi belum boleh diakses oleh pengguna kerana syarikat penyedia perkhidmatan masih dalam proses dengan enjin onboarding. Jika melihat tapak 5G yang boleh diakses oleh pengguna sahaja, ketersediaan perkhidmatan 5G berada pada 46.9% liputan di kawasan berpenduduk, susulan daripada pengumuman yang amat berhormat Perdana Menteri semasa Belanjawan 2023, perluasan pembangunan rangkaian 5G diteruskan untuk mencapai sasaran 80% liputan 5G menjelang penghujung tahun 2023. Tindakan Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim mendedahkan nama syarikat tempatan berhubung projek lapangan terbang antarabangsa Kulim KXP adalah satu keputusan yang tidak tepat. Menurut Menteri Besar Kedah Datuk Seri Muhammad Sanusi Mat Nur, Kerajaan Persekutuan sewajarnya mendapatkan maklumat berkaitan projek berkenaan melalui Kerajaan Negeri terlebih dahulu. Ini kerana perbincangan dan penawaran terperinci berkaitan projek KXP dilakukan secara langsung oleh Kerajaan Kedah kepada syarikat berkenaan. Katanya projek Kedai Aerotropolis yang merangkumi KXP bukan satu projek cadangan swasta, sebaliknya ia adalah projek kerajaan negeri yang akan dibiayai sepenuhnya melalui pembiayaan swasta. Sehubungan itu, tidak ada mana-mana syarikat boleh membatalkan projek berkenaan. Saya nak kata terkhilaf ke, saya tak tahulah, tapi dia cakap tak betul. Cakap yang betul, dia patut ambil pada kita. Saya dah buat surat. SOK dah buat surat untuk bagi taklimat, bagi penjelasan terperinci. Tapi belum dapat dijawab. Tapi hari beliau menggulung di parlimen tu, dia kata dia baru dapat surat saya. Surat saya tu bukan nak menjelaskan dalam surat tu. Surat saya ialah mohon tarikh untuk diberi taklimat. Kan? Jadi kan kita nak boleh tulislah surat semua. Benda tu banyak. Jadi kita kena ada taklimat. Jadi kalau dia merujuk pada surat itu saja, dia takkan dapat maklumat yang lengkap.
Sanusi berkata demikian ketika ditemui media selepas sesi hari kedua mesyuarat pertama penggal ke-6 sidang DUN Kedah di Wisma Darul Aman Alustar pada Isnin. Dalam perkembangan sama, beliau memaklumkan terdapat 18 firma lain yang berminat membangunkan projek KXP sekiranya syarikat tempatan yang dipilih itu tidak mampu berbuat demikian. Tambahnya, Kerajaan Negeri terlebih dahulu akan membuat penilaian semula ke atas 18 firma terbabit. Pemasaran secara dalam talian tidak hanya terhad kepada jualan produk semata-mata, tetapi juga kepada penyedia perkhidmat seperti rawatan kesihatan. Pondok Rawatan Nusantara PRN di Taman Herba Bertam Pulau Pinang misalnya antara penyedia perkhidmatan yang tidak melepaskan peluang untuk memanfaatkan teknologi dalam pemasarannya. Pegawai promosi PRN Ahmad Syukri Halim mengakui pihaknya perlu bergantung pada media sosial untuk menjalankan promosi dan menarik perhatian pelanggan dari seluruh Malaysia sejak 4 tahun lalu. Tanpa media sosial agak sukar untuk pihaknya mempromosi perkhidmatan ditawarkan, sedangkan penjagaan kesihatan satu aspek penting dalam kehidupan. Pelanggan-pelanggan kami yang datang daripada info daripada online punya media sosial, media sosial platform, dan juga daripada yang pengunjung-pengunjung datang ke Taman Herba. Pengunjung-pengunjung yang datang ke depan sana yang makan food court sana, disediakan food court. Daripada dia orang datang, dia tengok ada pusat rawatan di sini. Rumah kayu urutan untuk tradisional, dan di Rumah Biru maknanya di sini rawatan untuk refleksologi, bulu badan dan lain-lain. PRN antara lain menyediakan perkhidmatan urutan refleksologi, urutan tradisional Melayu, membetulkan tulang belakang, rawatan selepas bersalin dan bekam. Menurut Ahmad Syukri, selain peranan media sosial, masyarakat kini juga mula peka dengan aspek penjagaan kesihatan termasuk refleksologi yang penting dalam mengesan dan mencegah sesuatu penyakit termasuk stroke. Daripada jauh ada. Contoh macam yang ada sekarang ni, pengunjung daripada Kuala Lumpur. Pengunjung kami dari Kuala Lumpur ada daripada Brunei. Baru-baru ni daripada Brunei datang. Pengunjung daripada Sabah, Sarawak pun ada datang. Pengunjung daripada tempatan timur pun ada datang. Kesedaran orang awam menurut refleksologi departmen sangat gantung. Kesedaran orang ramai, alhamdulillah mendapat sambutan sebab pencegahan lebih baik daripada rawatan. Dan pencegahan tu datang daripada banyak perkara. Salah satunya adalah melazimi dalam merawat. Selain merawat pelanggan, PRN turut membuka Akademi Refleksologi untuk memberi latihan kepada orang awam yang berminat dengan urutan tradisional Melayu. Mereka yang mengikuti latihan praktikal selama 10 bulan di PRN akan diberi sijil kemahiran Malaysia SKM sekaligus melayakkan mereka bekerja sebagai tukang urut di mana-mana syarikat yang berminat. All right, thank you for staying with us. The Ministry of Natural Resources, Environment and Climate Change and the International Renewable Energy Agency, IRENA, recently launched a joint report, Malaysia Energy Transition Outlook, followed by thematic sessions going into more details on the report findings, and also these outlook details a comprehensive pathway for the development of sustainable and cleaner energy system in Malaysia, and it presents multiple possible future pathways, including one aligned with IRENA's global pathway from its World Energy Transition Outlook for achieving 1.5 degrees Celsius by mid-century. To discuss further on this with me today, His Excellency Francesco La Camera, the Director General of International Renewable Energy Agency, IRENA. Excellency, thank you so much for being with us. First of all, maybe you can share the main outcome and also highlights from the Malaysia Energy Transition Outlook report. So naturally, as you just, first of all, thanks for having me. Thank you. With you today.
And as you have anticipated, the outlook is designing a pathway to be able to get net zero in 2050. So we outline what has to be happening in terms of the technology to be used, and try also to understand to have some intermediate targets along the way. Just to give you an example concerning the solar into the grid, we imagine to have 70 gigawatts in 2030 and moving to 150 in 2050. We have to consider that AI in Malaysia, we will have a good economic growth. Population is rising, so we need to work both in the two sides of the medal, trying to contain the demand through the increase in the efficiency of the system. We talk about 2.5% of increasing in energy efficiency. And from the other side, try to provide for a smooth decrease of the oil and gas into the energy system, provide for more renewables, including green hydrogen, be in the grid. Your Excellency, I've been informed that Malaysia needs around 400 billion USD in terms of investment to achieve the target of net zero in 2050. Maybe your thoughts on, especially on wider look at the energy transition in Malaysia in terms of near and also long-term trends, demand sectors, and also implications for power, key technologies, investment needs and costs. So that's what we have outlined in our report concerning the cost. We have made an estimate that included investment in the technologies, but also investment into the grids. Also important, you have mentioned some of the numbers. They're related to the costs, but we have to also to make a reference to the benefits. So we are estimated that going into the direction that we have outlined, this will mean saving every year something between 9 to 13 billion of US dollar per year. So if you make the sum, the benefits will be much more than the cost. So naturally, this transition it has obliged us to put policies and investment in place, but from the other side, the revenues will be much higher. So it's a world opportunity that is opening, and there is this ambition that came from the world of the minister for Malaysia to become a kind of hub for the clean energy of the future into the region. Your Excellency, what are the key challenges and also recommendation that you would like to suggest in order to make sure that Malaysia is able to achieve this vision? In the report, we made 5 recommendations. If I can give you priorities and try to respond shortly to your question, naturally grid, so the physical infrastructure is important, domestically, but also in the relationship with the other country. We have learned about already using hydroelectric from Laos, that some of this is also going to Singapore. So this is important. We have understood that there is a kind of ban in these years, in this period, but it's also the government is thinking about reviewing these policies. And naturally, in the medium term, the interconnection with the other countries, with the neighbor countries, will be relevant if you want to play really a role of hub. In the same time, it's important that the legal environment could be more favorable for investors to come and invest in Malaysia. So I think that these are two among the 5 the key recommendations that are coming from the report. My last question. Minister said that political will is the number one in order to make sure that this vision going to achieve. So your optimism towards Malaysia itself and also the political will of the government in order to achieve this vision.
So, when I talk about energy and energy transition, I'm not optimist, I'm not pessimist. I'm trying to see where the facts are. So, concerning the technologies, you may remember that until a few months ago, there were someone saying that we need 50% of new technologies for having help to fighting climate change, and we have insisted that the technologies are there. So that's what is important is the political willingness is there. Concerning the reality, it seems evident that the political will exists. But what is important is not the political will of the minister. And what the minister is trying to do in insisting in this is trying to have a cohesive, inclusive approach where all the stakeholders believe in the fact that the major opportunities for the future of Malaysia are coming from accelerating the energy transition. So the political will is how the society react positively. And I think that I've seen many times today, it seems that there is all the opportunities for accelerating the path. Hopefully it's not just document, not just a plan, but the implementation is the most important thing in order to make sure. Yeah, that's obvious, but you cannot also not have implementation if you don't have the plan. Yeah, of course. So here there is a clear pathway for Big Orient with the ambition to get net zero by 2050. We have already expressed to the minister. The minister has asked us to look together at the implementation. Excellency, thank you so much. His Excellency Francisco La Camera, the Director General of International Renewable Energy Agency, IRENA. Thank you so much for being with us. Thanks to you. Thanks for having me.